Saya jemput yang berhormat Datuk Haji Husin Awang Tak ada, ada. Saya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Tuan Adrian Lesimbang S S Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh oh, Saya mohon maaf Sebab uh, panel ni tinggi benar <laughs> Silakan Alhamdulillah Rabbil Alamin Wabihi Nasta'in Wa salatu wa ala syafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ajma'in Terima kasih kepada Tan Sri yang dipertua kerana memberi peluang kepada saya untuk mengambil bahagian Dalam perbahasan Belanjawan 2021 pada kali ini Saya mulakan ucapan saya ini dengan رمان الله <سؤال> سبحانه وتعالى. وإن يمسسك الله بدر فلا كاشف له إلا هو. وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. مكسونيا. جيك الله <سؤال> مننا كان انكاو. dengan sesuatu yang membahayakan maka tiada siapa pun yang akan dapat menghapuskannya melainkan dia dan jika dia menghendaki engkau beroleh sesuatu kebaikan maka tiada siapa pun yang akan dapat menghalangi limpah kurnianya kita sebagai umat Islam wajib percaya dan yakin bahawa wabak yang membahayakan seperti coronavirus yang berlaku pada hari ini, tidak ada siapa yang mampu menghapuskannya, melainkan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu, selain daripada kita berikhtiar dan berusaha mencari penawar, kita perlu kembali kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan yang dipertuah. Mata akhir ini, kes COVID-19 di seluruh dunia terus meningkat, yaitu melebihi 70 juta dengan kadar kematian 1.6 juta. Tidak terkecuali Malaysia yang berada dalam gelombang ketiga pandemik COVID-19 telah melebihi 80,000 jumlah kes positif dengan merekodkan kes harian pada 3 atau 4 digit dan kadar kematian melebihi 400 bermula dari awal tahun sehingga Disember wabak ini bukan sahaja menyebabkan rakyat negara kita kehilangan nyawa tetapi juga hampir puluhan ribu yang telah hilang pekerjaan sehingga berada pada tahap yang sangat kritikal untuk meneruskan kehidupan sekaligus memberi kesan kepada ekonomi negara. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada yang berhormat Menteri Keuangan dan Kerajaan Perikatan Nasional yang telah membentangkan Belanjawan 2021 pada November lalu. Belan Belanjawan kali ini bukan sahaja tertinggi dalam sejarah negara, tetapi lebih inklusif dan menyeluruh demi kemaslahatan rakyat dan daya tahan ekonomi berikutan wabak COVID-19. Malahan, pelbagai insentif, pelbagai inisiatif bantuan telah disediakan oleh kerajaan seperti BPR, lanjutan moratorium dan bantuan bank bersasar, air lestari dan banyak lagi demi meringankan beban rakyat dan memperkasa semula ekonomi negara. Kita sedia maklum, sebelum pembentangan belanjawan 2021, kerajaan telah menyediakan empat pakej rangsangan, iaitu pakej prihatin, prihatin PKS tambahan, penjana dan juga kita prihatin, iaitu bantuan prihatin nasional 2.0. Dengan nilai suntikan fiskal langsung sebanyak RM55 bilion dengan pakej pakej tersebut membuktikan kerajaan begitu menitik berat kebajikan rakyat selain memulihkan ekonomi negara pembukaan semula ek, aktiviti ekonomi secara berperingkat telah menyebabkan prestasi ekonomi bagi satu suku ketiga bertambah baik Keluaran dalam negara kasar Malaysia menyusut lebih perlahan iaitu 2.7% berbanding penyusutan ketara 17.1% pada suku tahun kedua ini merupakan satu pasar pemulihan. Ini merupakan satu pasar pemulihan selaras dengan pembukaan semula ekonomi selepas pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Namun begitu, Langkah ini perlu seimbang antara usaha melawan Covid-19 dan membangun semula ekonomi negara tanpa membahayakan kesihatan rakyat. Selain itu, kerajaan juga perlu mengorak langkah untuk meneroka teknologi baru yang mungkin dapat mengurangkan jangkitan penyakit wabak ini sekaligus dapat memulihkan ekonomi negara kita. Tuan Seri Yang Dipertua, di kala negara sedang berhadapan dengan pandemik COVID-19. Kemelut ketidaktentuan politik masih lagi berlaku dalam dengan isu-isu yang terbaru dari hari ke hari. Perkara ini <tuh> turut menimbulkan pelbagai respon dan spekulasi dalam kalangan rakyat sekaligus memberi kesan kepada negara. Sekiranya krisis politik masih berterusan, tidak mustahil masalah kesihatan awam akan menjadi lebih kritikal dengan kadar jangkitan kes wabak Covid-19 yang tinggi setiap hari sehingga kembali mencencah empat angka sempatutnya kita perlu mengenepikan perbezaan politik dan bersatu padu dalam usaha membenteras pandemik Covid-19 seperti mana peringatan yang telah dizahirkan oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Tuan Seri yang dipertua. Perkara pertama yang saya ingin sebutkan berkaitan dengan alam sekitar. Alam sekitar merupakan persekitaran semula jadi sekeliling kita yang perlu dipelihara daripada sebarang pencemaran dan kerosakan. Dunia hari ini bukan sahaja berhadapan dengan ancaman pandemik COVID-19 tetapi juga fenomena climate crisis selain pencemaran alam sekitar akibat tangan-tangan manusia tidak dapat dinafikan bahawa perkembangan sektor ekonomi negara juga bergantung kepada aset semula jadi namun begitu keseimbangan dan kelestarian alam perlu dijadikan prioriti dalam memastikan kemaslahatan rakyat sentiasa terjamin saya menyokong penuh dana yang diperuntukkan oleh kerajaan bagi memantapkan agenda matlamat pembangunan lestari SDG yang merangkumi pembangunan mampan. Peruntukan dana sebanyak 20 juta ringgit untuk dana amanah Malaysia SDG dengan kerjasama strategik VBB di Malaysia merupakan satu usaha kerajaan ke arah mencapai 17 matlamat pembangunan lestari SDG menjelang 2030. Meskipun dunia masih berhadapan dengan pandemik, tetapi inisiatif dalam pembangunan lestari ini perlu diteruskan dan diperkukuhkan dengan meningkatkan lagi hubungan di peringkat global demi menjamin kesejahteraan rakyat. Tuan Sri Andri Pertua, Saya juga ingin menyentuh berhubung dengan program Food Bank Malaysia. Berapa berapa uh, berapa peruntukan yang disalurkan dalam program ini? Berapakah peruntukan yang disalurkan dalam program ini yang telah memberi manfaat kepada semua lapisan masyarakat? Saya menyambut baik usaha kerajaan dalam meneruskan program Food Bank ini secara holistik bagi meringankan kesan kos sara hidup rakyat yang meningkat sekaligus mengurangkan kadar pembaziran dalam pembaziran di kalangan rakyat negara kita. Program ini memang amat diperlukan oleh rakyat terutama golongan B40 yang begitu sukar untuk mengenyangkan perut mereka. Apatah lagi untuk mendapatkan makanan yang berkhasiat ketika mana tempoh PKP, PKPPP dan PKPB dilaksanakan ekoran wabak COVID-19. Namun begitu, pandemik COVID-19 juga telah memberi sedikit sebanyak kesan dalam mendapatkan sumbangan dan komitmen daripada pengilang syarikat korporat dan pasaraya yang turut terkesan dengan kemelesetan ekonomi yang berlaku. Oleh itu saya ingin mengetahui bagaimana kerajaan menghadapi cabaran tersebut ketika pelaksanaan program food bank ini. Tuan Seri yang dipertua, oleh kerana masa tidak mengizinkan, saya mohon menyokong. Terima kasih.